Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin Ibni Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mu'izzuddin Wat Daulah bersabda, menekankan usaha membenteras jenayah penyalahgunaan dadah haruslah ditangani secara sepadu dan ianya menjadi tanggungjawab seluruh lapisan rakyat dan penduduk di negara ini. Dulian Teramat Mulia menekankan demikian menerusi video kurnia sabda sempena sambutan Hari Antarabangsa menentang penyalahgunaan dan pengedaran dadah haram 2024 pagi tadi. Video kurnia sabda Dulian Teramat Mulia dan forum dilancarkan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Laila Raja Major Jeneral Bersara Datu Paduka Seri Awang Haji Halpi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Penyalahgunaan dadah adalah salah satu isu sosial yang agak membimbangkan dan ianya boleh memberikan impak yang negatif kepada masyarakat sejagat. Penyalahgunaan dadah boleh mencetuskan pelbagai anasir jenayah seperti isu-isu sosial, kesihatan, jenayah dan sebagainya sehingga boleh menjejaskan ketenteraman dan keselamatan masyarakat dan seterusnya. Ianya juga boleh menjejaskan masa depan anak-anak muda kita ke arah yang tidak dihasratkan seperti daripada kemahuan untuk berekreasi kepada ketagihan dadah. Oleh itu, kita haruslah memastikan anak-anak muda kita sekarang mempunyai platform untuk mampu menahan atau mengelakkan daripada anasir persekitaran penyalahgunaan dadah dan seterusnya memberikan persekitaran yang lebih positif kepada kehidupan mereka seperti memiliki gaya hidup yang sehat dan positif. Meskipun membenteras jenayah, penyalahgunaan dadah adalah satu agenda terpenting di peringkat nasional dan ianya tidak boleh dilakukan secara silo. Malah ianya adalah tanggungjawab seluruh lapisan rakyat dan penduduk. Kita haruslah menangani isu ini secara sepadu. Bersama-sama, kita boleh menyediakan sokongan dan peluang yang sangat diperlukan untuk anak-anak muda kita bagi mewujudkan masa depan yang lebih selamat, sehat dan cerah.